Itulah kayu. Dia letak atas kayu tu dia ketuk. Ataupun dia bawah tu dia lapik kain. Buatlah. Ketuk je kenyang tu. Dia soccer narcissist. Aku dah expose dah siapa orang. Itu dia sakit hati kan. Dah tahu dah dia siapa. Demon. Demon ni. Kau. Dia demon in human form. Mengenal air cuka tu nampak okey. Betul cuka dia kan. Batuk pun nampak dah ni lah sikit. Sikit-sikit tu ada lah. Semalam aku dah expose orang ni siapa. Dia stalker ni. Sakit hati. Dia aku bangun dia dah standby. Mandi semua. Sebab apa? Dia kan dia stalker. Dia tahu aku di tempat mandi. Bila kau datang dia tak mati. Sikit air tu tutup lah. Habis tu dah ada masalah lama dah.